Tekan forgot Apa Ada. Saya dah tekan forgot password tu untuk APL, API, yeah. API AP apa benda tu? Ah, ah API ni. <laughs> saya masukkan kod yang dihantar, dia kata salah kod tu. Saya for the password. Oh, okey. Dia hantar pada email lepas tu tak boleh nak verify. Ah, maksudnya dia hantar kod tu saya masukkan kod tu dan uh, uh, sistem kata salah kod yang dimasukkan. Hel uh, okay. bagi link apa tu yang help desk punya group tu. M bagi cikgu Zarina boleh ma masukkan isu tu kat situ. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Mungkin okay, cikgu Remy boleh bantulah nanti. Hmm. Masa cikgu nak masuk tu, dia bawah tu ada yang help desk tadi. Kena tengok link kalau cikgu klik kepada yang yang apa uh, message yang saya send tadi. Okay yang uh, yang belakang dia welcome.com tadi. Ah, Okey. Yeah, Situ. Lepas tu cikgu um ya. Yeah. Ambil help desk kat bawah, bawah tu. Okey, saya try tak. Klik ya help desk. Alright. Terima kasih. Okay. Bantu sama. Eh, hey, kita ada okay. ni kan. Kita ada ni ni web ni. Ha, ni sekarang ni. Ha, Dia dah masuk ni, siapa? Ah. Uh, host ke host ke? Ya, yeah. Okey. Eh, okay. saya rasa kita mereka mulakan lagi. Ah, Smart, kita mulakan. Kita ada seratus ni kan. Dia tengok ada senarai tu dan dia pas ke kan. Masih ada yang C belum ni. Cicin Jepang hari ni lah. Oh, ha. tak mana. Tengok kan Peserta tolong mute mic ya. Boleh. Ha. Uh, siapa tu? Ya, saya Cikgu, cikgu Kaidi. Cikgu Kaidi tak tolong ni. masuk, Nanti okay, kalau rasanya. ada kegiatan dia bagi dengar. Ha. Saya tak ingat. Tak, tak, tak boleh mute ya. Ha ah. -ha. Ha -ha. Cik, Cikgu, Cikgu Kairada, Cikgu boleh tolong mute kan mic? Terima kasih. Baik kita mulakan eh. Okey. Okay, okay bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada rakan-rakan rakan-rakan uh, uh, pendidik Okay, selamat uh, bertemu kembali kita di dalam uh, program uh, teacher onboarding eh? program sokongan teacher onboarding yang disokong oleh Yayasan Petronas dan saya yakin pada hari ini bukan sahaja daripada Yayasan Petronas, eh, cikgu, -Cikgu uh, grup cerdik Petronas, kita daripada ramai yang ada pada hari ini so untuk uh, pengatuan rakan-rakan uh, semua kita ada untuk program teacher onboarding ini kita ada 4 slot 4 eh? slot, slot pertama itu keynote pada hari ini dan slot yang kedua kita ada pada hari Khamis 25 November Dan sebelum tu kita akan sambung ke slot ketiga pada 29 November Dan akhir sekali kita ada slot keempat iaitu pages dan numbers pada uh, 30 November So rasanya uh, program ni memang penutup dia pada akhir November lah ya So kita dah setkan pada untuk program uh, teachers onboarding ni Uh, akan bermula pada jam 3 petang hingga 4 petang. Okay next. Alright, uh, sebelum kita mulakan uh, program kita pada petang saya ini, saya. Uh, ingin saya, saya, uh, saya. Uh, uh, ing memperingatkan lige okay. diri, diri saya dan juga rakan-rakan semua yang uh, tentang adat dan tatacara eh uh, semasa program ini berlaku eh. Untuk pengetahuan rakan semua, sesi atas tangan ini akan dirakam dan uh, kita pastikan eh, mikrofon uh, peserta eh, mikrofon peserta dalam mode senyap. Eh, ha, saya mohon kalau dapat kita mute kan, kita bagi peluang uh, laluan ini kepada penceramah untuk um, untuk sharing eh, sepanjang sesi ini. Alright, dan semasa sesi berlangsung, uh, penonton dan juga boleh mengajukan soalan di ruangan chat. InsyaAllah saya pada hari ini, uh, saya Azmi Arif dan juga co-host saya pada hari ini, uh, Cikgu L akan membantu para peserta dan penonton untuk membantulah uh, jika ada apa-apa soalan eh. Right. itu dan juga pada akhir session kita, uh, kita akan ada buka, kita akan bukakan eh, sesi soal jawab uh, pada akhir, pada akhir sesi nanti. Right, uh, dan ini juga saya ingatkan sebab ini kan terjadi eh. Uh, kita terkongsi sebab dia boleh take over eh. So kita tak nak Uh, tidak ganggu uh, proses kita punya apa tu workflow apa tu presenter so jangan gunakan perkongsian skrin ketika pembentang sedang membuat persembahan slide so i hope sama-sama kita dapat sit down dengar apa yang apa tu presenter present dan kita try dekatkan kita punya ipad uh, right dan uh, pautan kehadiran akan diberikan pada akhir sesi iaitu sebelum jam 4.30 lah Right, So saya persembahkan ini ialah key, uh, slot yang pertama bertajuk keynote uh, kreatif, ilustrasi dan animasi eh oleh Puan Asma untuk pengaturan semua Puan Asma ni seorang uh, uh, tadi anugerahkan Apple Professional Learning Provider dan saya rasa uh, sesi ni memang superb lah kalau dapat tengok sampai habis saya yakin saya jamin you all akan terkejut dan tengah macam-macam boleh dibuat di iPad masing-masing Alright, so sebelum ini uh, saya teruskan, saya serahkan pada sesi ini Dah sudah jam 3.10, uh, saya serahkan kepada presenter kita, Puan Asma, silakan Terima kasih Dr. Arif, so saya mohon untuk share screen Saya hijack screen lah daripada Dr. Arif Silakan <laughs> Okay saya nampak eh, alright Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera buat uh, semua peserta, guru-guru maupun peserta-peserta uh, uh, yang lainlah walaupun bukan guru sebab, sebab kami kongsikan juga yang ni pada uh, semua eh. Jadi siapa-siapa yang berminat untuk mengetahui bagaimana menggunakan iPad, uh, jadi um, bagaimana menggunakan Keynote lah specifically untuk sesi petang ni uh, dalam dalam iPad anda. Jadi uh, boleh saja join insya-Allah baik sebelum saya teruskan dengan uh, dengan perkongsian saya saya ingin perkenalkan sedikit sebanyak tentang diri saya tapi uh, saya tak cakap, jadi saya akan biarkan uh, video uh, yang uh, melakukan uh, pek, apa uh, pengenalan ini so ya yeah. bismillahirrahmanirrahim itu sedikit sebanyak perkongsian tentang uh, um siapa saya so orang kata apa um, picture uh, apa tells a thousand stories lah so the video hopefully tells the story of me uh, so uh, kepada peserta yang mungkin belum um, uh, yang ada iPad dan ingin sama-sama uh, orang kata uh, work together dalam sesi hands on nanti uh, boleh muat turun uh, workbook keynote ni saya telah sediakan satu workbook Cika, Jadi, adik. Uh, Uh, mohon uh, mute ya cikgu. Kalau ada soalan mungkin boleh uh, kemukakan di ruangan chat dulu. So nanti uh, kita ada uh, APLM, uh, APLP, APLM yang lain boleh bantu untuk jawab dulu. Okay. Uh, so siapa, siapa yang ingin uh, bersama um, melakukan sesi hands on boleh download keynote workbook ni dulu. Uh, saya rasa dalam dalam chat book, dalam chat room pun dah di copy tadi ya Dr. Arif. Masih ada lagi tak? So saya teruskan je dulu. Jadi saya penak nanti link ni akan diberikan dalam chat. Okay so saya mulakan dulu. Um, sebelum kita lihat apa aplikasi Keynote ni yang kita nak gunakan pada hari ni. Saya akan tunjukkan satu contoh yang telah saya bangunkan menggunakan um, 95% menggunakan Keynote. Ha, menggunakan Keynote ya. Eh. Apa yang kita nak tengok hari ni adalah menggunakan Keynote. Jadi ini adalah contoh hasil bahan yang telah saya bangunkan menggunakan Keynote ya dan uh, sedikit aplikasi yang lainlah nanti yang yang akan kita sentuh juga dia akan sesi-sesi sesi yang akan datang Kawasan gurun panas meliputi gurun Ta, gurun Arab, gurun Iran, gurun Mojave, gurun Sahara, gurun Atacama dan gurun besar Australia Tumbuh-tumbuhan yang tumbuh di kawasan gurun terdiri daripada tumbuhan yang tahan cuaca panas dan tumbuh secara jarang-jarang. Pokok jenis xerophyte sahaja yang boleh hidup di kawasan gurun. Contoh tumbuh-tumbuhan semula jadi yang terdapat di kawasan gurun adalah kaktus, prickly pear, rumput esparto, pokok akasia bantut dan semak samun berduri. Kebanyakan hidupan dia di kawasan gurun adalah jenis nocturnal Hidupan liar di gurun panas menjimatkan tenaga dan air di dalam badan dengan berteduh di bawah pokok atau bersembunyi di dalam lubang dan hanya bergerak aktif pada waktu malam untuk mencari makanan. Contoh hidupan liar yang hidup di kawasan gurun panas ialah kodok, kala jengking, unta, tikus jerboa, musang fenek, cicak hutan, biawak pasir, edex antelope dan busa gazelle. Baik. Uh, itu. Okay. Uh, itu adalah tadi uh, contoh bahan yang telah saya hasilkan menggunakan keynote ya uh, mungkin sebelum-sebelum ni kalau kita lihat uh, mungkin bahan-bahan yang seperti berikut dibangunkan oleh orang kata team-team uh, uh, developer ya yang boleh um, yang uh, designer programmer kan so sekarang ni kalau kita tengok uh, contoh yang macam tadi tu boleh dibangunkan sendiri oleh cik-cikgu sendiri in fact uh, malahan murid-murid pun ada juga yang pernah bangunkan bahan-bahan uh, uh, se seperti berikut okey uh, jadi mula-mula sekali uh, kepada yang ingin bersama-sama melakukan hands on jadi kalau kalau cikgu-cikgu ataupun para peserta tidak pernah menggunakan keynote ya bagaimana nak tahu keynote ni mana satu so ini ikon keynote lah kalau di iPad anda kalau yang tak ada iPad ada iPhone pun boleh juga cuma uh, penggunaan uh, key, uh, guna keynote ni macam lebih orang kata lebih uh, maksimum lah dia punya penggunaan kalau kita guna iPad sebab kita boleh drawing dengan pensel ataupun uh, dia lebih besar kan skrin ni kalau Iphone screen dia kecil, ha, jadi kalau kita nak buat tu limited sikit lah dia punya ni Dan Macbook pun boleh juga, Macbook pun ada Keynote Cuma dia punya look and feel tu uh, sedikit berbeza Menu-menu dia kelihatan berbeza lah Okay so bagaimana nak uh, buka Keynote eh kalau kepada Pengguna iPad yang baru ataupun yang tak pernah Mungkin dah lama guna iPad tapi tak pernah pun try Keynote kan sebab uh, Mungkin tak ada keperluan ataupun tak tahu eh jadi uh, Yang ni saya tunjukkan daripada saya punya uh, Kira Desktop lah ya eh. So kalau tak tahu kat mana duduk tak ada masalah cikgu boleh gunakan jari eh, dari sini eh, macam uh, swipe anywhere daripada tengah ni swipe ke bawah. Okay dia akan keluar uh, dia akan keluar spotlight ni kita panggil. So kita boleh type keynote apa-apa um, aplikasi yang kita nak buka di ipad kalau tak tahu ataupun tak jumpa kat mana so kita boleh gunakan cara ni lah so bila saya type keynote dia keluar ni eh. so saya boleh type di sini saja. so uh, sebabkan saya dah buka tadi dia terus masuk ke presentation saya lah kalau kata saya di luar tadi ya dia akan keluar sini So lagi sekali saya keluarkan uh, spotlight ni type keynote ya. Yeah. Dan tekan keynote ni dia akan masuk dia akan masuk sini lah. Masuk ke keynote dari nak mulakan file baru kita tekan plus ni ya. Yeah. Dalam iPad um, apa jua yang kita tekan plus tu adalah untuk tambah. Uh, so nanti ni kita akan kita akan gunakan dengan banyak lagi lah nanti kita akan lihat lebih banyak menu-menu ni. So kalau kita tekan tambah dia akan uh, tanya nak create nak choose a team yeah. ya. Jadi kita akan create presentation Choose a theme ataupun start dan outline Ya, yeah. so kita kalau Kebiasaan ni kita choose a theme lah ya. So dalam keynote ni dia ada banyak Banyak tema-tema yang dah disediakan Okay, kalau kata kita malas nak fikir Design ke apa ke, uh, boleh pilih daripada Design-design uh, yang ada disediakan uh, Tapi macam saya, bila saya nak Bangunkan bahan, saya lebih suka start dengan uh, Kosong lah, basic white macam tu So bila kita masuk ke dalam uh, Slide ya, kita akan nampak uh, Basic slide kosong Satu je Okay dan dia uh, title slide kalau kita nak tambah slide kita gunakan button tambah di bawah ni So dia akan tunjukkan lah uh, berdasarkan tema lah kalau lain tema kita pilih lain lah rupa-rupa slide dalam ni ya. Dia punya um, slide side, uh, template dia Okay so uh, bila kita nak buat slide kita kena tahu besar mana slide kita nak tu So macam mana kita nak tahu pergi dekat menu tiga titik ni saya akan pilih di situ Document setup okay so dekat bawah ni ada slide size Okay dia ada option 43 ni besar kita ni lah. 43 ni besar macam besar iPad ni. 16.9. Kalau 16.9 ni macam uh, size uh, movie macam tu lah. Ya yeah. biasa kalau kita buat content kita nak um, savekan dia sebagai uh, movie, uh, movie file kan. Later on nak, nak, upload kat YouTube semua. Jadi biasanya uh, kita gunakan 16.9 ni lah. Uh, 34 ni macam macam ni ataupun square macam style uh, Instagram kan. So dah dah pilih. Dah pilih katakan 16.9 tekan done di atas ni ya. tadi. Okay so dia akan buka slide ni. Okay so untuk hari ni uh, ni saya tunjuk basic je macam mana nak buka keynote So we go back to kita punya um, slide untuk hari ni Okay so sedikit sebanyak kita dah kenal macam mana nak buka keynote dan uh, bagaimana nak memulakan ya So uh, kita nak tengok juga menu-menu dalam keynote ni So kita ada menu presentation ni macam saya tunjuk tadi bila saya tekan presentation ni dia balik kepada list of files lah file keynote yang lain-lain tu Okay, kalau yang ni pula, yang kedua ni adalah macam mana nak tengok view slide table, okay, slide view ataupun outline Okay, so biasanya saya gunakan slide view lah Senang kita nampak dia punya thumbnail kat tepi ni Slide mana kita berada dan berapa banyak slide lagi Apa next and before Okay, dan uh, kalau button yang ni, kita nampak ni button undo Okay, uh, nanti orang yang tak biasa guna mesti tanya Undo je ke tak boleh redo ke kalau kita dah undo Macam mana nak redo kan So tak ada masalah kita tekan lama sikit kat button undo ni dia akan keluar situ. Jadi kalau kita dah buat something kita boleh redo balik ya. Dia ada bawah ni redo. So iPad ni dia menu-menu um, dia simplified nampak clean kan bersih tak ada banyak text sangat kan. So sebab itu dia dia tengok redo dan undo ni adalah macam kategori yang sama Jadi tak perlulah nak tunjuk um, apa ni button back dan button uh, next tu kan. Jadi dia dia letakkan sekali. Okey, yang tengah ni kita tengok adalah uh, nama file lah. So kalau nak rename nama file ni tak ada masalah dia terus tekan je kat situ boleh pilih select rename. Ya, yeah. uh, then kita type lah nama file yang kita nak. Then uh, kalau dah tekan dan okey, tekan enter. Alright. So di sini juga kita ada uh, button play. Button play ni sebab macam powerpoint jugalah kan bila kita buat presentation kita nak play slide tu bila saya tekan button play tu dia akan buka full screen lah. So kalau ada animation, ada apa-apa yang dalam slide tu dia akan play secara full screen Okay dan button brush Okay so yang ini adalah button yang penting lah dalam Penggunaan keynote kita button brush dan plus ni So bila uh, macam tadi saya cakap button plus ni adalah untuk Tambah sesuatu Maknanya kita nak add in something dalam selector uh, Button brush ni pula adalah untuk edit Sesuatu yang dah ada dalam kita. Okay so sebagai contohnya bila saya tap pada gambar saya ni Dekat depan ni uh, screen, screen capture ni kan Bila saya tekan brush dia akan keluar menu-menu yang bersesuaian untuk saya nak edit gambar ni. Okey, kalau saya tak tekan apa-apa, let's say am um, tak ada apa-apa yang selected eh. bila saya tekan dekat gambar ni dia nampak tak yang biru biru keliling ni, ini adalah maknanya saya dah select gambarnya. Kalau saya tekan uh, saya tekan di luar ya tak tak select apa-apa, saya tekan brush. Okey, nampak tak menu dia berbeza? Menu dia bertukar berdasarkan apa selection kita. So sekarang ni saya tak select apa-apa, jadi menu ni adalah untuk slide. Uh, bukan untuk objek-objek dalam slide ya. So saya boleh tukar background. Okey. Tak tekan saya nak tukar background. Okay, so sekarang saya uh, back kepada putih baliklah. Okay, saya boleh set-set uh, yang lain dah. Baik. Uh, uh, itu button brush. Kita akan lihat lagi uh, apa ni menu-menu dalam button brush tu apabila kita uh, buat latihan yang suanti ya. So kita ada button plus. Button plus ni adalah uh, di mana kita nak tambah benda lah. So ini pun kita akan lihat lah. Kita boleh add in video or photo. Boleh gunakan kamera. Boleh record audio. Ya, boleh masukkan live video boleh masukkan web video web video macam konten saya tadi tu saya masukkan sebagai web video eh dia saya masukkan link bila masukkan web video ni dia masukkan link uh, macam tadi saya masukkan link YouTube saya so dia akan terus buka macam ni ah uh, dia buka macam ni nampak macam seolah-olah video tu dalam dalam slide tapi sebenarnya dia play daripada YouTube lah alright so a uh, dan kita ada button yang ada uh, gambar yang macam orang plus ni maksud dia collaboration so kita boleh collaborate ni so kalau macam kata saya nak collaborate dengan Dr Arif Uh, Dr. Arif kalau kita nak collaborate ni uh, saya guna collaboration ni Dr. Arif pun boleh boleh masuk dan edit keynote file saya ni uh, Pada masa yang sama ataupun bila-bila bila-bila uh, As long as saya masih share file ni lah Okay so kita ada button uh, yang tiga titik ni uh, Dia ada macam-macam lah yang ni ada banyak lagi Okay dan uh, yang hujung sekali ni adalah Uh, toggle between edit ataupun tak edit lah maknanya kalau kata kita tekan button tu sekarang nampak tak dia masuk dalam mode uh, yang saya tak boleh edit lah saya tak boleh tekan apa-apa ni. Uh, saya tekan pun tak jadi apa-apa saya tak boleh ubah-ubah saya cuma boleh tekan te tengok slide je. Uh, kalau saya nak edit something saya tekan balik button edit ni dia masukkan yang boleh nampak warna biru-biru ni button banyak-banyak ni maknanya dah boleh edit lah. Okay so so kita gerak ke shape, uh, kita gerak ke um, feature yang lain lah. ini adalah pengenalan sedikit sebanyak tentang Keynote. So mula sekali kita akan lihat macam mana menggunakan shapes dalam keynote. Ini adalah salah satu elemen penting ya dalam keynote. Okey, dalam konten saya yang telah saya tunjuk tadi, okey, kalau dalam keynote ni kat mana nak cari shapes ni? Dekat plus macam saya katakan nak tambah something new kita gunakan plus. Okey, plus lepas tu pilih yang tab yang kedua dari kanan ni. Plus, ah tab kedua dari kanan ni. Okey, ah dia ada shapes, pelbagai shapes. So dia dah bagi dah dia dah categorisekan. Jadi kita boleh pilih Ataupun kalau kita tak tahu shape kita tu duduk kat mana Nak cari susah Contohnya kita dah tahu apa yang kita nak cari Saya boleh typekan Katakan uh, moon Tapi English lah in English word lah uh, So anything related to moon dia akan keluar So kita boleh gunakan shapes tu Alright So dalam content saya tadi Yang saya dah tunjukkan Antara elemen-elemen uh, shapes yang saya gunakan adalah uh, Ini moon ni Ataupun sun Sorry sun ni ya. <coughs> And then uh, ni cactus ni ini ha, adalah elemen-elemen shapes yang saya gunakan ha, Kebanyakan yang lain tu saya lukis so, Kita akan lihat macam mana ya Okay so menggunakan shapes Contohnya bila kita gunakan shapes Kita buat sekarang ni Okay kita boleh gunakan Macam shapes yang kita lihat ni kalau kita tambah Okay katakan saya tambah Mana-mana shape dalam ni ya Bila saya tambahkan Katakanlah buku ni Okay dia tengok bila dia keluar dia akan keluar ni hitam je ni eh. Dia memang uh, by default dia akan hitam je semua shapes dia Okay dan kepulang pada kita lah kita nak ubah color dia macam mana Okay macam contohnya cat, pocket cactus ni lah saya delete dulu yang ni Bila kita nak delete kita tap pada objek tu Dia select ya, eh. bila dia select, select tu nampak yang titik-titik biru keliling tu Maknanya dia select lah Kita tap pada objek tu dan uh, pilih delete Bila kita tap tu dia akan keluar menu apa yang kita boleh buat dengan uh, Dengan selection kita tu So saya pilih delete di atas ni Alright Okay, so uh, ini adalah shape pokok cactus yang saya dah pilih. Okay, so macam mana saya tukarkan dia menjadi cactus yang sebegini? Eh? Okay, uh, cactus yang hijau macam ni So apa kita buat? Kita tekan pada shape tersebut. Kita pergi pada brush. Ah, ha, eh, kan brush ni untuk macam um, ada one of my colleague cakap kita uh, kalau ingat brush ingat macam makeup makeup lah ha, macam tu. So kita nak make upkan objek kita ni. So apa kita buat? Kita tekan brush. Okay, then tukar warna. So kat sini dia ada banyak options ni. Style, text and arrange. Text ni untuk kalau tambah text pada um, pada shape tersebut ya. Yeah. So kita ada arrange. Arrange ni nak, nak um, ada beberapa selection di sini. Nanti kita akan lihat um, satu persatu. As we go along. Okay, kalau style di sini uh, dia ada untuk tukar color. So color kat atas ni dia bagi um, color yang standard lah. Kalau tak nak kita boleh pilih di sini. Kita tekan fill ni. Okay, dia ada banyak. Dia ada preset, ada color ada gradient ada image Okay kalau nak tak image sebagai uh, dalam fill in itu pun boleh maknanya so kalau yang ni sekarang ni saya pilih color dan mungkin gradient lah macam yang sebelah tu so bila pilih gradient kita boleh select color yang pertama katakan saya pilih hijau gelap dan yang kedua katakan saya pilih hijau paling terang tu uh, jadi macam tu so and then bila kita pilih dah uh, gradient tu kita boleh uh, set pula angle dia nak nak cerah gelap dia tu kat mana Uh, kiri ke bawah ke atas ke kanan ke. So kita set kan. Katakan atas saya nak cerah, bawah saya nak gelap. Okey. Uh, macam mana saya buat bagi dia nampak macam ada line-line keliling ke. Nampak macam seolah-olah dilukis kan. So dekat mana kita pilih. Kita pilih dekat style. Pergi balik dekat style ni. Okey. Uh, kita pilih border. Bila tekan border dia akan automatic keluar uh, apa ni um, ketebalan dia tu satu point ni lah. But kita boleh boleh ubah lah kalau nak tebal sikit nipis, uh, nipis lagi dan yeah, color pun boleh tukar Kalau saya tak nak guna warna hitam Saya boleh guna warna grey Boleh guna color lain lah Warna merah Okay bergantung pada Kesesuaian ataupun kehendak konten kita lah Baik itu kita gunakan shapes Dan uh, kalau tengok dalam konten saya uh, Shape saya ni ada Ada line-line tu -line kan Okay macam mana saya buat Saya gabungkan penggunaan shapes Dengan drawing Okay bila kita menggunakan iPad uh, Satu kelebihan iPad ni adalah Drawing ni lah Part drawing ni lah yang paling sonok sebenarnya Bila kita gunakan iPad ni Ha, yang ni kita boleh jadi orang kata boleh jadi addicted jugalah lah. Ya. Macam, macam saya kalau melukis tu memang tak ingat benda lain lah. Ha, nanti anak kacau kata nanti nanti bagi ibu habiskan cik, ibu punya lukisan dulu kan. Ha, so kita macam addicted. Saya memang suka melukis cuma tak pandai je melukis. Ha, macam ni tak pandai melukis boleh hasilkan konten macam ni ya. Nanti saya tunjuk macam mana. Okay. Um, Baik, uh, dengan uh, menggunakan drawing, macam mana nak gunakan drawing kalau cikgu ataupun uh, peserta ada iPad dan ada pencil, apple pencil, uh, dia, ianya lebih mudah lah. Kalau tak ada, tak ada masalah. Boleh guna stylus, stylus biasa ataupun menggunakan jari pun boleh. So bagaimana kita nak start melukis ya. Kita access kepada plus button ni. Okay plus button. Okay pergi dekat hujung sekali kanan ni. And pilih bawah ni, drawing. So bila kita tap dekat sini, dia akan keluar drawing tools ni. Nampak kat bawah ni. Okay, drawing tools ni serupa macam kita punya pencil case lah. Basically kalau kita melukis, apa kita nak uh, menulis kat atas kertas kan kita ada pencil case, kita ada pencil, ada pemadam kan. Ada ruler semua. cuma ni tak ada ruler lah tapi kita kita boleh buat garis-garis lurus tu tak ada masalah kita boleh guna shapes. Okay, so dan uh, bila kita dah dapatkan tools ni <coughs> So yang ni saya tunjuk sekali lalu lah. Yang tools yang pertama ni uh, kalau kita tulis kalau kita tulis teks contohnya saya tulis shapes Okay dia akan convertkan jadi teks. Ya, nampak tak? Dia jadi jadi teks Okay saya undo dulu sebab saya tak nak guna teks tu. Okay Itu untuk uh, kegunaan pen yang pertama ni lah yang ada huruf A tu Okay untuk yang kedua ni adalah marker Marker ni bila kita tap sekali lagi pada uh, bila kita tap dia naik sikit kan nampak Bila kita tap lagi sekali dia akan keluar mata Dia punya ketebalan mata pena dia tu lah So biasanya macam saya, saya suka pakai yang tengah ni Tak tebal sangat, tak nipis sangat uh, Dia terpulang pada uh, anda Perhubungan pada diri masing-masing lah And then uh, bawah ni adalah Opacity uh, dia punya dakwat tu Opacity maknanya um, dia punya transparency lah mak Makin turun ke bawah Makin transparent lah tulisan dia uh, Warna dia tu Okay makin kita naik makin tebal Dan makin uh, pekat Dan yang ni uh, kita tak transparent langsung lah Okay So saya boleh tukar colour eh. Saya tak semestinya gunakan warna hitam je Pilihan warna ada kat sini uh, Pilihan warna kat sini Tapi katakan uh, tak ada warna yang sesuai ni Saya boleh tekan yang warna-warni ni bila tekan yang tu okey dia akan keluar lagi palet banyak ya. Boleh uh, boleh tengok pilih yang bagaimana okey. And then uh, saya boleh tekan saya tekan contohnya saya nak warna saya nak melukis dengan warna grey ya tak nak hitam. Okey so mata pena saya pun tukar jadi grey. Okey sama juga dengan yang sebelah ni. Sebelah ni macam more to pencil punya style lah. So kalau saya tulis menggunakan ni kalau kita nampak bila saya zoom in saya pinch in apa ni. Uh, pinch pinch in, pinch out, pinch out. ah uh, dia jadi besar. So nampak macam style macam pensel dia punya dia punya texture tu. Uh, tulisan itu kan, garisan itu. Okey, ini pun sama juga tekan lagi sekali boleh pilih mata pena. Yang sebelah ni adalah crayon. So kalau tengok crayon ah, macam ni lah. Macam yang saya tulis ni. Ah, dia punya dia punya uh, tulisan ataupun garisan itu nampak macam crayon punya texture. Dan ini adalah untuk color. Color dia pen lah macam pen brush. Macam uh, apa color kalau water kan, ha, so kalau, kalau water ni sama ada kita lukis macam ni Ataupun bila kita dah lukis sesuatu, kita boleh tap dalam tu je dia boleh terus color kan Okay, so ini adalah tools-tools uh, yang, yang kebiasaan ni yang kita akan guna lah So kita ada juga pemadam, pemadam ni boleh delete ha, Sama je lah pemadam kan And then yang last kali ni lah, ha, ni pun tool yang special juga ni So tool ni kita panggil lasso ataupun selection tool lah Bila kita gunakan tool ni kita boleh select certain area je Certain drawing saja. Tapi drawing lah ya. Yang drawing. Kalau yang macam shape ni kalau saya select tak jadi apa-apa lah. Ya. Ha, dia select drawing je. So drawing ni saya select. Saya boleh uh, duplicate. Saya boleh resize. Saya boleh delete. Nak copy ke nak cut ke. So sekarang ni saya delete lah. Sebab saya tak nak yang tu tadi. Okay. So those are the tools uh, yang ada dalam drawing. So macam mana saya combine kan uh, tadi ya. Bila shape kita dah buat shapes. Okay. Saya besarkan shape saya ni. Lepas tu sekarang saya nak tambah garisan-garisan kan. So apa saya buat saya pilih uh, dan ataupun kata dalam kes ni saya nak guna crayon lah. Saya gunakan crayon saya nak warna hijau cerah macam ni. Okay, so apa saya buat? Saya just lukis uh, tuliskan line je, sorry. Saya dan dulu. Okey, uh, tadi nampak tak kenapa saya tulis dia tak keluar eh? Sebab sebenarnya objek ni berada di bila kita ada banyak-banyak objek dalam satu slide, dia ada orang kata level of Uh, apa ni, uh, lapisan lah. So lapisan tadi, tadi saya punya um, cactus ni berada di lapisan paling atas. Kalau tengok dekat brush okay ada dekat range ni. Okay nampak tak move to front to back. I think kalau orang yang biasa guna powerpoint pun ada juga feature ni, uh, feature kita nak ke, uh, kedepankan objek mana yang kita nak tak boleh depan kan. So tadi masa tadi saya punya uh, cactus ni duduk paling depan. Jadi bila saya lukis dekat atas dia tak nampak sebab lapisan tu pergi ke belakang. So saya bawa dia pergi belakang sekali. Okey, so sekarang bila saya lukis balik kepada uh, kita punya drawing mode, bila saya lukis dia akan berada di atas atas karakter ni lah nampak macam seolah-olah uh, saya lukis atas karakter ni lah kan? Okey, so bila kita dah lukis ni macam ni nampak macam uh, macam ia satu objek, ya? tapi sebenarnya dia ianya bukan satu objek. Okay, katakan saya dah done, saya tekan done, okey, uh, saya tekan done. Okey, sekarang nampak bila saya gerakkan uh, sekarang nampak tak drawing ni uh, satu objek yang lain. Kaktus ni yang lain, so apa saya boleh buat? Okay, yang ni memboleh saya nak pisahkan dulu ya. Eh. Sebab dia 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 dah bercantum dengan arrow ni, dia jadi satu objek. Saya saya tak nak dia jadi satu objek dengan arrow. Saya nak uh, asingkan line tu dengan arrow tu. So apa saya buat? Pergi balik kepada drawing mode tadi. Ya. Yeah. Bila saya menggunakan uh, Apple Pencil, uh, bila saya tap saja pencil ke uh, iPad dia akan automatik pergi ke drawing mode lah. Jadi saya tak perlu pergi ke plus dan, dan pilih uh, drawing tadi ya. Yeah. Okay so uh, apa saya buat saya gunakan selection tool ni Saya select sahaja area yang pokok cactus ni sebab saya nak line tu sahaja eh. Dia bukan select pokok cactus so dia select line tu je Okay uh, then apa saya buat saya tekan separate Okay saya tekan separate nampak tak uh, Jadi dia tak dia tak jadi satu objek dengan arrow ni dah So bila dia dah separate Okay saya dah ada uh, line ni dan juga saya ada cactus kat belakang tu apa saya buat, sekarang saya dah bukan berada dalam mode melukis eh, ya, sebab tak ada tool ni kan nampak tak, okey apa saya buat saya select, saya tekan sekali dekat uh, objek ni saya tekan select object okey so dia akan keluar dalam mode nak select objek lah, dia akan keluar ni so saya boleh select objek satu lagi ataupun um, cara saya nak select pun uh, saya boleh select macam ni, tekan lama sikit pada satu side and then bila nak nampak kotak keluar tu saya drag Drag dekat objek yang tu dia akan select. Okay. Select. Done. Dia tak select saya pun ni. Sekejap ha. Saya lagi sekali. Okay. Nampak tak? Saya drag. Nampak tak? Dia ada dua objek kat situ dia select. The drawing. Drawing tadi yang line-line tu dan juga cactus. Okay. So apa saya buat? Saya tekan group. Okay. So sekarang dia dah jadi satu objek. Ha nampak? Tadi dia objek yang berbeza kan? So sekarang dia jadi satu objek. So itu adalah fungsi shapes and drawings Ya yeah, maknanya kita gabungkan penggunaan shapes dan juga drawing Okay so setakat ni boleh ya Saya terpaksa laju sikit sebab kita ada um, Beberapa apa ni feature ataupun uh, fitur yang kita nak kena cover uh, Jadi kalau kata ada yang mungkin uh, First time user mungkin rasa saya laju sangat uh, Boleh tanya di chat room Rakan-rakan uh, saya yang lain boleh bantu ataupun Uh, satu satu option lagi nanti cikgu boleh tengok lagi sekali rakaman ya. Uh, boleh tengok rakaman boleh post-post kan. Kalau sekarang ni kalau saya post ni tak sempat kita habis. Alright. So uh, menggunakan shapes Ada satu lagi feature yang uh, shapes ni kita kita boleh lihat iaitu bila uh, iaitu penggunaan break apart ya. Penggunaan break apart ni maksudnya bila kita ada shapes yang uh, contoh ni ya. Eh, yang saya ada ni shape matahari ya. Eh. Bila kita ada shape yang yang terpisah ni, ni dia satu objek. Tapi dia, dia punya lukisan ataupun dia punya, uh, dia punya parts ni Dia ada banyak-banyak parts dah ni macam ni Contohnya dia terpisah dia, dia bukan satu lukisan atau bukan satu objek macam ni Yang ni satu objek je kan Satu objek, yang ni dia ada cantuman beberapa objek Menjadikan dia matahari kan So apa kita boleh buat, kita boleh nak pilihkan Katakan saya tak nak bulat tengah tu, saya nak yang keliling tu je Okay, um, apa kita boleh buat, kita select objek ni Bila dah nampak biru keliling tu kan Okay, pergi dekat uh, brush, ingat eh brush ni untuk edit Okay, so bawah sekali dekat arrange ni, kita ada style, text dengan arrange. Bawah sekali ni kita ada break part. Okay, bila kita tekan break part, dia automatic dia break part. Dia, nama pun break part lah, dia pecahkan. Ah, Dia pecahkan objek-objek ni uh, kepada kira jadi single objek lah, objek yang berbeza. Jadi kalau bila dah break part ni, saya boleh pisah-pisahkan lah. Saya nak gunakan yang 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 ni sahaja, saya uh, saya nak buang, uh, katakan saya delete yang bulat ni, saya just nak gunakan uh, yang ni saja. Mungkin nak guna untuk effect macam Uh, Fokus pada something kan So sekarang ni dia dah jadi satu-satu So apa saya buat Saya boleh pilih select all uh, Kalau select all ni nanti dia akan select uh, Dia akan select semua objek yang ada dalam ni Okay kalau saya tak nak saya just tap uh, Saya boleh tap Macam tadilah sebenarnya lagi senang Saya tap somewhere dalam screen Okay bila dia dah keluar empat segi macam tu Drag sampai kena dekat objek yang kita nak select And then release Okay so dia akan automatic keluar menu-menu yang ni cikgu boleh groupkan okay, dia jadi satu objek. Alright, so katakan macam ni. Break apart. Ha, saya nak highlightkan break apart ni. Ha, boleh besar kecilkan. Okay, bila kita besar kecilkan contohnya saya tak nak bulat macam ni. Saya nak jadikan dia lonjong sikit boleh tak? Tak ada masalah. Kita pergi dekat brush. Dekat brush kita ada constraint proportion ni. Yang bawah size dan position ni. Okay, kita unselect yang tu. Sebab sekarang kita select jadi bila kita besar kecil ke dia akan size dia tu maintain bentuk dia tu maintain. Kalau kita un, uh, apa ni uncheck ataupun untick constraint proportion ni, apa kita uh, boleh buat adalah kita boleh jadikan dia uh, lebar, melebar, mengurus ke apa, memanjang ke. okay tu beza dia. Alright, so itu menggunakan shapes. Ada soalan tak setakat ni Dr. Arif? Uh, setakat ni tak ada. Okay, tak ada. Ya, saya subscribe. teruskan ya. Okay. So uh, melukis dan menyurih. Macam saya katakan tadi, um, saya ni suka melukis tapi saya tak ada bakat melukis Kalau lukis freehand apa tu, kira lukis sendiri tu memang tak akan jadilah. Memang um, Lukisan anak saya cantik lagi daripada saya kan. Uh, tapi macam mana saya boleh hasilkan uh, Apa ni bahan macam ni Di mana saya sebenarnya lukis balik semua benda ni So apa saya gunakan, teknik yang saya gunakan adalah uh, kata tracing ya macam macam dulu-dulu yang kita zaman-zaman uh, kita belajar dulu kita gunakan kertas apa kertas minyak kertas uh, surih tu kan untuk kita trace gambar kan uh, so teknik yang sama kita gunakan dalam iPad so kalau teng tengok di sini ya uh, yang belah atas ni adalah gambar asal yang bawah ni adalah gambar yang saya lukis semula ha uh, boleh uh, apa ni boleh nampak beza tak ada apa orang kata serupa tapi tak sama kan Okay so Uh, saya yang suka melukis ataupun kalau tak suka melukis pun Kalau kita buat tracing je pun insyaAllah boleh jadi Boleh menjadi uh, lukisan dia, kalau orang yang lebih kreatif ni Mungkin lebih lebih realistik lagi lah uh, gambar dia kan So macam mana kita buat Okay uh, untuk melukis Tadi saya dah tunjuk dah kan uh, feature drawing tu macam mana Tambah plus dan juga drawing okay. So ini hands on exercise kalau yang dah ada workbook tu Boleh buka workbook anda Uh, boleh cari yang ada gambar saya tak sure slide nombor berapa Sebab mungkin tak sama dengan slide saya um, Slide yang ada gambar uh, scorpion tu Okay Slide yang ada gambar scorpion tu uh, Bila pilih uh, Pilih, mula-mula uh, kita, sebelum kita melukis Sebelum kita menyurih Kita tekan atap uh, pada gambar tersebut Okay, kalau kita dah nampak line biru-biru uh, Titik-titik biru keliling ni maknanya Kita dah select lah objek tu Okay, so untuk kita menyurih Kita naklah efek, nampak efek macam macam kertas surih tu kan macam dia nampak-nampak Nampak ala -nampak. nampak, apa orang kata nampak-nampak tak nampak aje kan So uh, how do we do that Kita pergi dekat brush Pergi dekat brush ya Pilih style yang type yang pertama ni Okay dekat opacity ni, opacity ni maknanya dia punya transparency lah Sekarang ni dia berada pada opacity 100% ya maknanya dia, dia paling terang lah So kita nak bagi dia kabur sikit kita turunkan opacity ni Katakanlah dalam around uh, 40% ikutlah uh, janji kita nampak boleh nampak lagi lukisan tu tapi tak terang. Okay so saya pilih dalam orang macam ni. Okay so kepada yang ada workbook nak buat sama-sama pun boleh. Cuma uh, kalau jengking ni agak banyak <laughs> dia punya dia punya parts ni eh. jadi uh, saya yang dah biasa buat ni mungkin laju sikit lah. Uh, tapi cik, cikgu boleh uh, boleh test kalau tak sempat follow uh, sampai habis lukis kalau jengking ni pun tak ada masalah janji ada feel ya. Eh. Uh, then you can continue lepas lepas habis session ni boleh juga sambung lagi sebagai exercise. Okay, so saya pilih marker macam biasa. Saya suka pilih yang tengah. Okay, dan saya pilih warna hitam. Okay, apa saya buat? Saya just lukis je. Macam mana kita buat tadi dekat atas um, dekat atas kaktus ya. Uh, so kali ni, tapi kali ni saya just follow dia punya line. Macam kita buat tracing tu. Okay, saya lukis je balik. Uh, saya akan go agak laju di sini sebab uh, nanti takut tak sempat nak tunjuk part-part yang lebih interesting ya. So, ini baru Awal-awal ni baru melukis je. Ha, yang lebih interesting nanti bila part animasi. Ya. Yeah, part mewarna semua tu. Okey. So yang ni okey saya lukis laju-laju sikit. Kalau kita kecil kita boleh pinch out lukisan kita. Apa ni slide kita ni. Ha nampak tak boleh besarkan. Jadi kita boleh nampak dengan lebih jelas. Alright. Sambil-sambil melukis ni kalau ada yang nak bertanya soalan boleh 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 bertanya. Okey ni saya lukis laju-laju sikit ya. Okay, bila kita melukis ni ya, tak semestinya kita follow sebiji, sebiji macam apa yang kita yang kita tulis ni. So, bila kita melukis, apa yang kita hasilkan ni dah jadi macam uh, something new lah, benda yang baru. Benda yang baru maknanya uh, benda ni adalah hak milik kita dah, dah bukan jadi uh, apa ni, orang kata hak orang lain yang uh, hak um, apa ni, author atau pelukis asal dia lah. Okey sebab dia nampak macam serupa tapi dia tak sama. Okey macam sini ya eh, macam contohnya. Okey so bila kita melukis bila kita buat tracing ni ada berapa perkara yang kita boleh ingat ataupun kenapa eh kenapa kita nak kena lukis balik ya. Eh. Macam uh, mungkin ada ada juga student menanya cikgu dah ada dah gambar tu cantik je yang tu kenapa nak kena lukis balik. Okey uh, ada beberapa sebab lah. Ada dua dua sebab utamalah kalau ikut kenapa kita lukis balik ni. Satu adalah bila kita lukis balik Uh, kita boleh customize ataupun kita boleh ubah uh, lukisan kita tu ke, ikutkan nak kita. Macam sebagai contohnya uh, kalau dalam uh, lukisan saya ni kalau color jengking ni uh, dia ada uh, penyepit dia besar ni kan. Okey besar ni mungkin saya nak uh, mungkin saya nak buat jadi color uh, jengking yang yang uh, special sikit saya tambah satu lagi penyepit kat depan ni. Uh, contohnya lah. Kan. Uh, so dia nampak lebih kurang tapi sebenarnya kita boleh ubah. Uh, sebagai contoh ya. So uh, dan juga satu lagi kerana lah sebab utama lah kerana kita tak nak ada masalah berbangkit seperti masalah hak cipta lah. Jadi bila bahan-bahan yang dikongsikan di internet tu ha ada hak uh, kata tuan punya kan. Jadi kadang-kadang setengah bahan tu uh, kalau nak guna pun kena berbayar. Jadi kalau kita sebagai pengguna ataupun sebagai um, apa ni um, sebagai uh, pendidik lah kan. Uh, jadi kita kena biasakan supaya tidak mengambil um, benda yang bukan hak milik kita dan kita uh, sebabkan kita boleh buat sendiri kan jadi kita buat buat yang baru je jadi benda bila benda kita lukis balik ni adalah hak, hak kita sepenuhnya jadi tak ada masalah dengan hak cipta a uh, hak cipta ya so saya nak buang balik ni so, kalau saya nak buang saya tak tak jadilah nak tambah sepet tengah ni apa saya buat saya gunakan selection tool ni saya buat macam tadilah saya just highlight balik atau pilihkan yang tempat yang saya nak buang tu saya tekan delete Okay, so sekarang kita dah ada color jengking. Apa kita buat next, kita gunakan uh, watercolor ni. Okay. So katakanlah kalau jengking saya ni saya nak warna kita pilih, pilih uh, tab dekat watercolor tu pilih warna. Kalau okay, saya ni buat warna brown sikit lah. Okay. So saya just tap kat dalam lukisan saya tu je. Semudah itu sahaja. Saya tap je dalam tu. Okay. Uh, tap je. Yang ni sebab saya gunakan satu color. Kalau katakan uh, saya nak tambah uh, apa ni nak nak menggunakan warna lain-lain boleh juga katakan kaki dia tu saya pilih warna brown yang yang cair sikit. So kita tap je lah dalam tu. Asalkan lukisan kita tu bercantum ya. Maknanya kalau kalau saya lukis macam ni. Saya lukis bulat macam ni. Bila saya tap kat dalam tu. Saya guna uh, kalau water ni saya tap dalam tu tak ada apa-apa eh? Sebab dia ada ada ruang ni. Dia uh, terbuka kat sini. So apa saya buat saya kena tutup balik. Maknanya bila kita lukis tu kita kena tutup. Bila saya tap dalam tu dia akan warnakan. Okay. Uh, yang tu kena ingat. So sebab apa saya boleh tap kat dalam-dalam ni Sebab tulis uh, saya punya uh, yang ni maknanya ada Lintap cantum ni. Kalau tak cantum Ataupun tak lekat dalam tu tak ada masalah Just lukis balik je kat atas tu menggunakan Kalau water tu. Okay uh, Lepas tu uh, kita tap je Alright. So dapat Dah skorpion Alright. Ada tak yang berjaya lukis skorpion Bersama-sama dengan saya <laughs> Okay so macam mana Efek saya buat tadi saya tambahkan uh, Warna putih eh. Nak nampak Macam ada efek kilat-kilat sikit uh, tambah tu. Yang ni mengguna um, kalau water tu je. Okay. Ha, uh, macam tu ni macam tu. Ha, jadi nampaklah sikit ada realistic, ada, ada kilat tu kan. Orang satu lagi kat sini. Okay. So itu cara kita melukis. Jadi kalau cikgu tengok um, apa yang saya dah buat adalah background tu pun saya gunakan uh, lukisan uh, yang asal ni. Uh, saya trace balik. Lepas tu kalau tengok saya ubah. Saya ubah dekat Idea dia tepi ni. Ha, yang ni dia ada kaktus gemuk besar ni kan saya tak guna yang tu. Saya ubah, letak, um, uh, saya buang yang tu dan saya tambah kaktus saya sendiri. Yang lain-lain ni pun saya tak follow exactly lah. Ha, uh, burung pun tak ada saya tak tambah. Matahari pun saya letak lain sikit kan. So kita customize. Dia nampak serupa tapi tak samalah. Ha, uh, sama juga dengan biawak ni. Saya trace balik dia punya biawak saja ni. And then saya uh, warnakan. Okay. So selesai kita melukis dan menyuri. Okay. So bila kita dah melukis zaman yurih, takkan nak stop takat tu je kan? Keynote boleh buat lebih lagi. So apa kita boleh buat, kita boleh buat animasi. Alright, so uh, contoh animasi yang saya nak tunjuk di sini ya. Kalau kita, uh, kalau tuan-puan masih ingat lagi contoh saya tadi. Ada yang, apa ni, pokok kering ni kan? Bulung-bulung, uh, gulung apa, guling-guling, uh, terbang sana, terbang sini kan? So macam mana nak buat animasi? Uh, bila kita select objek, dia akan keluar um, menu ingat eh menu yang atas tu kan kita ada cut, copy, paste, delete, edit, uh, edit drawing, select object kan. So kita ada salah satu uh, menu adalah animate. Uh, ha, di situ kita pilih untuk membuat animasi. So yang ada workbook boleh bersama-sama dengan saya pergi ke slide animasi ni membuat animasi yang saya ini, ini saya draw je ni sebenarnya. Asal dia saya lukis guna pencil je ni. Guna pencil ke guna ni? guna yang ni saya guna paling tebal saya rasa. Okay. Katakan saya, saya pilih ni. So saya lukis je. Uh, lukis macam tu je. Uh, asal nampak macam tu kan. Uh, macam tu je. Okay. So dia jadi objek. Bila saya tekan done nampak dia jadi satu objek. lukisan kat situ. So yang ni saya buang dulu. Saya akan gunakan yang saya dah masukkan ni. Okay. So, uh, macam biasa, macam shape juga kita boleh besar kecilkan objek ni. Okay. And then di sini saya nak tunjukkan uh, dua animasi iaitu uh, rotate dan create path. Okey, bila kita type pada objek ni macam saya tunjuk tadi dia ada menu cut, copy, paste, delete, edit, drawing semua ni kan sampai hujung ni ada animasi kan bila nampak yang ada arrow ni maknanya kita boleh tekan lagi tau ada lagi, ha sini macam link and share Okey, kita go back to arrow ha, ni okay. so kita ambil animate, kita pilih animate alright bila kita masuk animate dia animasi mode ni kita akan nampak lain lah rupa dia nampak tak kat atas ni ada ee uh, biru lepas tu kita ada menu dia sedikit berbeza kat bawah ni ada uh, automatic dia akan keluar tiga menu utama iaitu add bill in add action dan add bill out okey apa beza ketiga-tiga uh, ketiga-tiga feature ni add bill in ni maksud dia bila bila kita place slide tu item tu mula-mula tak ada lagi maknanya objek tu tak nampak lagi dalam slide tu so bila kita masukkan effect add bill in uh, dalam add bill in dia ada macam-macam ah -macam, eh? uh, macam ni contohnya appear swoosh kalau saya pilih katakan appear uh, dia dia akan keluar macam tu. Ha, dia appear je kalau tool. Dia keluar tapi dalam bentuk ah ha, dia, dia tool macam tu. Ha, so maknanya bila saya play slide tu, objek yang tu tak ada dulu dalam slide tapi bila kita dah start animate baru dia, dia animate dan baru keluar. Macam ni line draw. Ah ha, ni boleh nampak lah macam mana dia lukis. Okay. Okay ni line draw dan ada banyak lagi sebenarnya dalam ni. So kalau cikgu-cikgu uh, boleh ada kesempatan sila explore setiap satu ni boleh tengok beza dia macam ni. Contohnya anvil ni dia jatuh dia nampak ada efek berasap sikit. Ni comet, okey. Okey, ni confetti. Ada satu yang feature ni saya suka ni. Ha, uh, ni ni flame ni. Nampak sangat realistik. Ha, nampak dia terbakar. Okey. So katakan uh, dah pilih tekan pangkah. Okey, kita ada add in tapi yang untuk animasi yang saya nak tunjuk ni saya tak nak tunjukkan add in lah because yang ni benda ni saya nak tunjuk dia dah ada dalam screen. Okey, Uh, jadi saya buang. Macam mana nak buang? Tekan lagi sekali pada uh, effect yang kita pilih ni. Ada pattern delete ni. Tekan delete. Okay. So uh, sama dengan add build in. Add build up ni adalah uh, feature untuk keluarkan pula objek tu. Uh, maknanya kalau by the end of uh, kita punya slide tu uh, kita nak objek tu hilang. Okay. So kita tambah add build out. So uh, yang ni saya akan tunjukkan jika uh, kejap lagi eh, dalam slide seterusnya. So yang kita nak gunakan sekarang adalah add action. Add action ni adalah animasi yang kita tambahkan pada objek yang sedia ada pada slide. Okey, macam contohnya saya ada ni, saya letak tepi ni eh. Okey, saya saya memang nak dia dah, ada pada slide. Maknanya masuk-masuk slide ni dah nampak objek ni eh. Okey, cuma saya nak tambah animasi dia je. Okey, apa saya buat? Saya akan pilih rotate eh, mula-mula pilih rotate, add action. Ya, yeah. tadi daripada sini ni pilih add action. Okey, so dia ada banyak option lah kat sini. Kita tengok ada create path, opacity, rotate. Ni boleh test-test semua -test ni. Ha, blink macam mana. Rupa dia bila kita tekan blink. Okey, bila bounce bounce dengan macam effect macam aa, macam bola sikit kan flip okey ah ha, tu contoh okey so apa yang saya nak buat sekarang ni saya pilih rotate ya sebab saya nak dia berputar ah ha, macam tu so bila dah okey saya tekan x tekan pangkah tu dia akan keluar so nampak ya selection tu dah ada di sini dan saya boleh edit pula aa, macam mana rotation saya tu kita okay, tekan lagi sekali di sini dia akan keluar okey so kita boleh tengok duration maknanya saya nak dia rotate Katakan saya nak rotate dia selama 2.5 uh, saat lah macam tu Angle pula Angle ni sebab saya nak rotation dia uh, sepenuhnya So saya nak rotate dia sepenuhnya lah And then katakan dia, uh, dia bergerak ke belakang anti-clockwise Okay rotation ni saya tambah sikit Yang ni sebenarnya boleh play around lah Bila, bila kita buat tu Yang uh, ini kita boleh review balik Boleh preview Bila preview tu kita boleh tengok macam mana rupa dia Okay contohnya Haa ah, nampak dia putar-putar Okay nampak celaju sangat kan Mungkin rotation tu terlampau banyak Saya kurangkan sikit Cuba kita putarkan balik. Okay. Ataupun okay. dan uh, mungkin angle dia kurangkan. Kita boleh test lah play around dengan dengan dia punya um, apa ni. Rupa dia macam mana animasi dia tu. Kalau ini uh, acceleration ni dia ada none. None maknanya dia akan sama je dia punya um, kelajuan dia. Is in dia ada, ada beza lah. Is in is out. Okay contohnya is in is out ni kalau kita tengok. Mula-mula dia macam slow. Lepas tu dia laju. Lepas tu dia slow. Balik macam tu. Ha. So boleh play around dengan feature-feature ni. Okay, contoh katakan saya dah posati, saya tekan somewhere else dalam screen ni lah. So okay, maknanya kita dah select lah. Okay, saya nak tambah satu lagi. Dia nak saya nak dia bergerak dari sini ke sini ya. So apa saya buat, saya tekan tambah. Okay, saya pilih create path. Yang ni yang pertama ni. Okay, so bila kita pilih create path, dia ada dua option di sini. Satu option untuk uh, kalau nak kita nak curve-curve ya, um, path kita tu ataupun kita nak di dalam Uh, apa ni line yang macam straight dan tajam-tajam uh, Macam ke So contohnya saya nak dia dalam curve ni lah Sebab saya nak buat nampak, nampak realistic lah sikit Dia macam ada terbang atas bawah sikit Macam tu kan Okay so bila kita tarik tu dia akan tunjuk line So dia akan tunjuk okay dia akan bergerak daripada Daripada line ni ke sini Okay tekan done Right so saya ada dua animasi dekat sini sekarang Ada rotate ada motion path Okay kalau kita preview kat sini Saya tekan nampak dia rotate Lepas tu tekan lagi sekali, tap lagi sekali pada skrin dia akan bergerak ke bergerak pula kan. Tapi saya tak nak dia gerak satu satu, saya nak dia together. Masa dia rotate lepas tu sama-sama tu dia create, dia dia berjalan dari kanan ke kiri skrin kan. So apa saya buat? Ke atas ni kita tengok ada yang play, ada yang, macam tiga baris ni. Yang ni kita panggil build order. Tap dekat build order tu. Okay kita akan nampak animasi kita. So animasi yang pertama tadi rotate. Lepas tu kita ada motion path kan. So saya nak dia play together. So sekarang ni kalau tengok bila dekat rotate ni dia tulis on tap. Maknanya bila saya play kan slide ni selagi saya tak tap dekat slide tu dia tak play lah uh, rotation ni. Dia tak play lah animasi ni. So kalau uh, kalau saya nak dia play secara automatic saya pilih after transition. Maknanya bila masuk je slide tu terus um, animasi ni bermain. Saya katakan saya nak dia uh, main lambat sikit. Maknanya tak adalah masuk slide tu terus main je kan. So saya boleh tambah delay kat sini. So katakan saya tambah 0.5 seconds Okey maknanya bila start the slide ni start dia tak terus animasi tak terus berjalan dia tunggu 2.5 second baru dia start animasi. Okey and then saya nak yang second one ni saya tak nak on tap, saya nak dia play together. Maknanya animasi sambil dia sambil dia berputar tu sambil tu dia bergerak. Okay apa saya buat saya pilih with delay one. Kalau saya pilih after bila maknanya lepas dah habis rotation tu baru dia gerak. Ah ha, macam tadilah kan. Okey so ha, sekarang ni saya dah dapat macam tu kita tekan preview. Okey so nampak tak Ha, nampak tak efek dia berputar sambil dia bergerak right boleh setakat ni saya ni syok sendiri ni laju je kan kalau ha. <laughs> ada apa-apa uh, soalan ataupun ada apa-apa cik uh, Datuk Arif minta tolong uh, alert saya lah uh, saya memang kalau saya cakap kalau saya cakap tu macam tapi je nanti tak perasan apa-apa orang uh, teks apa ni setakat. type dekat chat tu kan <laughs> setakat ni tak okay. apa setakat ni semuanya yang uh, ongoing saja. Tak ada apa. Oh, mungkin, right. mungkin kita tengok masa Q&A nanti eh. Haa ah, okey. Okay. Risau okay. juga kan. Dr. Shok sendiri je lagi semua orang kata oh laju sangat uh, apa presenter ni tak sempat tak sempat follow kan. <laughs> okay, so kalau tak ada yang tu saya assume okey lah ya. Puan Asma. Yeah. Just uh, okay. apa tu reminder lah sekarang dah almost 4 o'clock. Almost 4 eh. Okey. So yes. kita ada a few more panjang lagi nampak ni kan. Tapi okey boleh insyaAllah. Uh, okay so kita move on uh, membuat animasi. Okay. Selain daripada animasi tadi yang tadi tu saya sentuh dekat motion path ya eh? ataupun uh, ataupun add add action kan yang tengah tadi. So yang ni saya tunjukkan ni masih beza sikit. So ingat tak dekat content saya tadi ni uh, a mula-mula bila start uh, bila start uh, slide ni saya tak nak unta ni tak nak box ni eh sorry. Saya tak nak unta, saya tak nak unta, saya tak nak box ni dengan juga text ni keluar lagi. Saya nak clean background je dulu. Okay so macam mana saya buat? kita tap dekat salah satu objek. Sekarang ni saya tap dekat box ni. Okay, kita pilih animate macam tadi. Alright, so sekarang ni kita gunakan add built-in. So saya pilih add built-in. Okay, box ni saya nak appear macam mana? Ha, nak bentuk flame ke? Ha, flame ni dah lah. Hutan, apa, gurun sahara lah kan. Nampak panas tambah flame lagi. Oh tak mau tak mau. So saya nak katakan saya nak dia keluar uh, dalam macam ni. Iris ni. Haa macam tu. Okay katakan saya pilih yang tu. Okay so dia akan keluar dan uh, kalau perlu nak tambah duration ke apa ke ikutlah uh, boleh edit boleh edit di sini Okay dan uh, kemudian saya nak unta ni pula keluar Okay unta ni sama jugalah. so kita tekan add built in Okay katakan uh, unta ni saya nak line draw line draw ni maknanya ni dia akan nampak macam dilukis eh macam hasil dia uh, dilukis Okay uh, katakan nak itu ataupun katakan uh, sekarang ni saya nak um, pilih uh, apa kita buat pop pop ni maknanya dia muncul macam tu. Okay. So saya tekan okay. <coughs> okay dia ada uh, maknanya tadi box kalau kita tengok bill order ni. Mula-mula uh, yang okay dalam ni dia, kita ni memang dah ada ni. Kalau tengok kat luar. Saya kecilkan sikit dulu sekejap. Kalau tengok kat luar, luar slide ni. Uh, nampak tak? Ah uh, dia yang rumput kering tadi tu dah ada. Dan animasi tu memang dah ada. So that's why kita nampak dekat bill order tadi tu. Dia ada uh, rumput tu. Okay so uh, nampak kita dah ada uh, kotak dan juga printer. So sekarang kita nak text pula. So tekan dekat text. Saya tekan add bill in. Dan saya pilih keyboard. Uh, nah, yang ni saya nak dia macam macam seolah-olah di type macam tu. Okay. Okay dan tekan okay. Tekan pangkah eh. Dan dia keluar katakan uh, keyboard ni macam perlahan sangat kan. Tiga saat ni nak nak type empat, empat huruf je. So saya kecilkan. Saya kurangkan sikit duration dia. One, one second. Okay kalau kita play. Ha kan mula-mula kita tengok tak ada kan box unta tu sebab kita dah set uh, sebagai add built in. So maknanya selagi animasi tu tak keluar, selagi tu uh, objek tu tak keluarlah. So next one dia keluar box, lepas tu dia keluar unta, lepas tu dia keluar teks. Okey? So saya nak unta dengan teks ni keluar sekali. So apa saya buat? Okey, yang ni saya nak buat after build to uh, after build to ya. Eh, maknanya kotak ni keluar selepas uh, rumput kering tu dah uh, dah habis animasi. Okay lepas tu nombor empat ni after bill trim maknanya lepas kotak keluar baru keluar unta dan yang teks ni saya nak dia keluar sekali dengan unta tu lah. So with bill four. So kita tengok. Right. Ah, uh, uh, rumput kering berputar. Lepas tu box keluar. Lepas tu keluar unta dan teks at the same time. Okay. So itu cara untuk gunakan add bill in. Nak tambah add bill out sama juga cara dia. Kita nak hilangkan unta ni dulu katakan contohnya. Uh, add bill out ya. Yeah. Uh, yang ini teks ya. Yeah. Sekarang saya nak hilangkan. Saya tekan saya pilih disappear saja. Kan? Okey. tekan pangkah. Lepas tu unta ni pun saya nak. Okey, saya nak nak pilih a uh, unta ni saya pilih build, add build out katakan sama juga disappear. Mana tadi? Disappear. Alright, tekan pangkah. Okey, dan juga box ni lah saya nak hilangkan. Box ni add build out disappear. Ha, boleh pakai feature-feature yang lain tak ada masalah. Okay, tangan pangkas. So nampak dekat build order dah ada yang, yang disappear ni. So saya buat after. Yang ni saya buat with. Maknanya sekali lah. Just tiga-tiga tu disappear sekali. So kita play lagi sekali. Rumput kering, berputar Kemudian box keluar. Enter dan text. Lepas tu dia disappear. So kalau rasa cepat sangat, tak ada masalah. Sebelum dia disappear tu kita bagi tambah masa sikit. Maknanya delay sikit. Uh, 0.5 saat katakan. Okay, play lagi sekali. Okey, rumput, box, unta dan teks. Lepas tu dia tunggu dalam kosong saat baru dia disappear. Alright? So kalau rasa macam kita nak masukkan suara, nak cerita panjang sikit kat situ, uh, jangan bagi disappear lagi. tambahkan lagi duration. Okey. So itu uh, menggunakan animasi. Alright, so kita move on to uh, magic move. Okey, ini satu lagi feature yang menarik dalam keynote. Uh, kalau tuan-tuan dan perempuan ingat Uh, contoh yang saya berikan eh, Daripada siang bertukar ke malam ingat tak uh, Dari siang bertukar ke malam Okay so macam mana efek tu dibuat Ya yeah, menggunakan uh, Kat mana magic move ni bila kita tekan Kalau tengok dekat sini ni Alright bila kita tekan dekat slide dekat thumbnail Slide thumbnail tepi ni dia akan keluar menu Macam tadi juga yang macam bila kita Tekan pada objek kan uh, Tapi dia ada kat sini transition so kat situ kita pilih Okay sebagai contohnya Yang ni ya eh, okay macam mana saya nak buat Yang ni jadi macam ni tapi dia berubah dengan transition yang cantik lah maknanya matahari tu nanti nampak dia tenggelam, uh, lepas tu bulan tu timbul kan. Okay so macam mana saya buat. Uh, kita Macam yang saya tunjuk tadi, tekan sekali pada slide yang ni. Dia akan keluar menu ni, pilih transition. Okay. So dia akan keluar uh, dia punya uh, rupa edit view dia ni super macam animasi tadi lah. Cuma dia kat bawah ni add transition sebab yang kita pilih ni adalah slide. Kalau kita pilih Objek kat dalam ni dia akan tukar animasi mode macam tadi lah Di menu ni So uh, Kita pilih dekat slide tadi uh, Dia akan keluar yang ni Transition eh, maknanya transition kan bila kita slide dah pergi Daripada satu slide ke another slide kita boleh tambahkan transition lah Okay so daripada kalau transition ni kita tap tengok Ada pelbagai transition Ya yeah, ada pelbagai-pelbagai style Okay boleh, boleh test tengok tekan Okay kalau ni page flip Ini perspektif Okay, Ini ha, ni reflection. Yang ni uh, cikgu-cikgu, tuan-tuan dan perempuan boleh cuba sendiri nanti. Okay, so yang saya nak, nak highlightkan di sini adalah magic move lah. So tekan dekat magic move. Okay, then saya tekan pangkah. Ha, nampak tak dia punya transition tu eh? Saya tekan pangkah, saya tekan duplicate. Bila dia akan tanya duplicate slide, just yes je. Pilih duplicate, so dia akan duplicate slide. Okay, kenapa dia duplicate? Kita tekan done. ya. Eh? Sebab uh, transition menggunakan magic move ni kita nak Transisi daripada uh, slide yang pertama ke slide kedua Jadi objek-objek yang ada dalam slide pertama Pergi ke slide kedua ni Kita nak dia berubah dengan cantik lah Sebagai contohnya Saya nak susun Kita tengok yang macam ni ya eh. Macam ni saya nak susun uh, Matahari ni nanti dekat slide yang 26 ni Yang slide asal Slide 27 ni slide yang kedua Saya nak dia transition ya eh. So saya nak matahari ni nanti pergi ke belakang Sorry Okay kita pilih matahari ni jap Hmm. Okay yang ni kita tengok dia ni kita kena check dengan dia punya arrangement ni Okay so matahari ni Saya nak pergi, uh, bila dia pergi ke next slide tu Saya nak nanti dia transition daripada atas ni Dia turun ke bawah Tapi saya nak pergi ke belakang lah Okay nampak tak So saya sorokkan kat belakang And then saya tambah moon Saya so, tambah shape Okay moon Okay saya pilih yang ni Oops Saya pilih moon ni Okay, moon ni saya nak dia uh, jadi putih. Uh, kita tukar pada putih lah. Saya nak dia muncul daripada daripada Okay, sorry. Ini kita berada di slide yang kedua. Delete, delete. Oh, betul. Slide yang ni. Tapi moon ni kita kena letak. Moon ni kita kena letak dekat slide pertama dulu eh. Slide pertama. Okay, saya kecilkan ni. Ah, ni dah ada kat atas ni. Okay. Saya dah tambah moon kat atas ni. Alright. So dalam uh, dalam slide pertama ni kita tak nampak sebab dia duduk di, di, di luar slide kan. Tapi dalam slide kedua saya nak keluarkan dia So saya turunkan moon, dalam slide kedua ni saya turunkan moon kat sini Okay and then background ni eh. Jangan tekan apa-apa dalam slide ni Saya tekan brush Dia akan pergi background, so background sekarang ni adalah warna orange Haa uh, ni kan So saya nak tukar jadi macam background malam So saya tukar Okay, katakanlah macam tu eh. biru-biru cair sikit kat situ Okay, so background saya tukar Matahari dah turun ke bawah, okay dan uh, nak bagi nampak efek Nak bagi nampak macam efek gelap tu kan Saya tambah Biasanya saya tambah macam inilah, ni lah Ini terpulang pada creativity masing-masing lah So cara saya bagi nampak Macam suasana gelap sikit tu Saya gunakan ni Saya tambah shape pak segi cover ni Saya tukarkan kepada warna biru Biru macam ni Okay Lepas tu saya pergi dekat opacity Saya kurangkan macam tu uh, Jadi dia macam nampak nampak yang yang lain-lain ni pun nampak macam gelap macam tu kan okay. so uh, kalau kita play tadi kita dah, dah select magic move ya so ni slide kedua ni bila kita play daripada slide pertama ni kita tekan dia akan keluar apa-apa animasi yang ada dulu ah uh, bila dia pergi transition pergi ke slide kedua nampak tak matahari tu turun dan uh, bintang masuk Okay. so um, bila kita playkan macam contohnya slide yang ni saya dah tambahkan bintang dah tambah bulan Ya yeah. uh, jadi kita nampak transition tu kita play sekali Okay nampak tak matahari turun bu uh, bulan pun ni Okay yang matahari ni sebenarnya nampak kat belakang ni Because yang saya punya background ni ada tra uh, transparency sikit ni Jadi uh, itu kita kena check lah maknanya kena pastikan Janganlah nampak matahari duduk tersorok kat belakang tu kan Okay so contohnya bila saya letakkan slide yang ni Ini, eh. ini slide, yang, slide yang original lah yang saya buat okay efek dia jadi macam ni. Ah, ha, nampak tak transition dia? Okay. Yang tak ada dia dia akan timbul macam star tu dia asal dia tak ada dia timbul. Yang mana ada tu dia akan pergi kepada pergerakan ataupun uh, kedudukan yang dalam slide kedua. Macam contohnya bulan ni daripada kedudukan luar slide dalam slide kedua dia dia akan masuk secara smooth lah dia masuk daripada atas ke bawah. Uh, yang matahari ni daripada kedudukan sini dalam slide kedua Dia akan nampak dia turun, pergi belakang, belakang, bukit. Okay, so itu adalah magic move, right Okay, ada satu lagi kita boleh buat uh, dalam keynote uh, Animasi keynote yang kita boleh buat adalah animasi GIF eh? GIF ni apa beza dia dengan animasi keynote yang biasa uh, Bila kita savekan sebagai GIF uh, Animasi ni boleh dimainkan secara berulang-ulang Okay, kalau macam animasi keynote tadi tu kita ada duration dia kan ada duration dia maknanya kalau cikgu set 3 saat dia punya animasi 3 saat lah habis 3 saat tu habislah animasi dia kan so yang animasi GIF ni kita boleh mainkan dia berulang-ulang macam sebagai contohnya dalam konten saya ni yang aa, katak ni sebenarnya animasi GIF tapi saya tak bagi dia play berulang sebab pening lah pula asyik nampak katak tu melompat melompat tak berhenti kan aa, so yang kalau jengking tu nampak tak dia punya kepik tu sepik tu bergerak-gerak kan aa, jadi yang tu animasi GIF sebagai contohlah macam ni Ha, ni katak melompat. Ha, ni kalau saya biarkan dia jif je dia, dia akan keep on apa orang kata melompat je lah dalam, dalam uh, apa tu konten saya tu kan. Uh, yang ni kalau jengking. Okay kalau jengking ni saya saya gabungkan uh, animasi GIF yang GIF yang ni lah yang dia bergerak non-stop ni kan. Dengan uh, animasi create path. Jadi kita nampak efek kita nampak efek um, mana tu Okay, dekat sini tadi ya. Uh, okay sini. Kita nampak efek kalau jengking tu berjalan kita tengok depan ni. Ha, nampak tak? Ha, sambil dia dia animate GIF tu sambil tu dia berjalan ikut create path. So ada dua animasi dekat situ. Okay so macam mana kita buat. Okay bila kita nak create animated GIF kita gunakan uh, menu tiga titik ni. Okay and then ada menu export ni. Tekan export. So animated GIF. Ni kita akan buat selepas ini. Okay mari kita tengok macam mana kita buat dia. Okay so remember uh, kita punya uh, apa ni? Uh, scorpion ni kita dah trace tadi kan uh, So bila mula-mula kita lukis objek Okay so dalam contoh ni Untuk uh, kata uh, menjimatkan masa Supaya uh, sempat Saya nak tunjuk macam mana nak buat GIF ni Jadi bila bila kita lukis, ingat tak Kita lukis ni kita boleh uh, Olah ataupun boleh edit gambar kita tu Kan, uh, jadi kita uh, Apa saya buat di sini, yang ni yang lukisan pertama yang saya trace Yang ni yang sama dengan yang, yang Scorpion yang ni, okay Lepas tu saya, saya duplicate slide ni saya duplicate. Lepas tu saya edit sikit. Ha, macam mana kita edit? Macam tadilah. Guna selection tool. Ha, katakanlah sepit dia ni saya pilih. Besar sikit ya. Sepit dia ni saya pilih. Katakan saya nak ha, bagi nampak efek. Saya pilih resize. Okey. Lepas tu saya nak rotate ya. Ha, dekat. Kita boleh rotate ya, dalam ni. Nampak ni dekat arrange, Ada rotate ni. Saya nak rotate bagi dia sengit sikit. Oh ni dia rotate semua. Sorry. Dua. Boleh jugalah kalau nak rotate Contoh ni saya nak rotate uh, Nak rotate kalau key ni Kecilkan balik Okay daripada yang ni nampak dia ada macam uh, Bertukar kedudukan sikit katakan saya ni Nak rotate yang ni saya pilih rotate Range rotate Okay uh, macam ni dia Dia ada perubahan sikit uh, Ini ini cara paling mudah lah kalau Cara yang saya buat satu lagi ni adalah nampak dia uh, Kaki dia Berbeza Sorry sini saya buat kecil saya lukis balik ataupun saya edit balik supaya kaki dia tu nampak dengan sepit dia tu satu ni terbuka satu tutup. Nampak tak? Okey. So kita gunakan uh, apa ni cara drawing tadilah untuk edit. Kita padamkan ya. Macam ni contohnya saya yang saya dah ni ya. Uh, katakan saya padamkan. Saya padamkan yang tu. Saya lukis lagi. Uh, sepit dia tu tutup terus. Okey. Lepas tu bila saya nak warnakan kalau katakan saya tak ingat ni warna apa saya pilih tadi ni ya. Uh? saya pilih yang color ni, saya tekan dekat sini, nampak tak atas ni kita ada color picker. Okay, kalau kita lupa kalau apa kita guna tadi, saya boleh guna color picker ni, saya drag kepada color yang saya nak dan dia akan tukar kat sini. So maknanya sekarang ni saya punya pen ni dah jadi warna yang sama yang saya nak ni. So saya tap je lah. Ha, nampak tak? So ni sepit dia tu tutup. Okay, so ni cara kita uh, ubah lukisan kita tu. Kita edit satu-satu part sekarang mana-mana yang kita nak bagi nampak efek macam ni contohnya. Ha, eh, nampak tak ekor dia? Ekor dia mula-mula uh, uh, terbuka kemudian dia macam muncup sikit kan? Sorry. Mana tadi? Alright. Okay. So bila kita dah ada dua ni, um, saya nak save sebagai animated GIF supaya dia boleh bulat ulang animasi dia tu. So macam mana saya buat? Okay. Mula-mula sebabkan saya nak gunakan scorpion ni saja, saya tak nak guna background dia. Sekarang ni background dia putih. Ya. Yeah? Saya dulu ya. Sekarang ni background dia putih ah uh, yang ni saya merge dulu supaya dia jadi satu objek je. Okay Um bila kita dalam drawing mode ataupun bila kita highlight drawings, drawings bersama dengan drawing masa tadi ya. Eh. Saya tunjukkan. Bila kita highlightkan dua drawings ni sekarang ni maknanya ada bahagian kaki ni dia jadi drawings lain. Ah uh, yang badan ni jadi uh, objek lain. So kita boleh merge. Kalau drawing dengan drawing dia akan keluar merge ya. Eh. Menu merge. Kalau drawing dengan shapes ataupun shapes dengan shapes dia akan keluar menu group. Ah uh, itu beza dia. So merge lah. Merge ni maknanya ni dia akan jadikan satu drawing yang sama. Okay. So saya nak savekan dia sebagai tak ada background eh. Sebab saya nak gunakan macam tadi kalau jengking ni duduk. Dia tak ada background. Nampak tak? Mana kalau jengking ni? Kat belakang tu. Okay dia tak ada background. Okay so apa saya buat? Saya pergi dekat slide yang ni. 34 ni. Saya pergi dekat brush. <coughs> ada background ya. Yeah. Tekan background. Pilih no fill. Okey, no fill. So dia nampak hitam eh, tapi sebenarnya dia tak ada background lah. Okey, satu sama juga dengan yang ni, pilih background no fill. Okey, so sekarang ni dua-dua ni dah jadi no fill. Okey, so apa saya buat saya nak export slide 34 dengan 35 sebagai animated gif. So pergi dekat tiga titik, pergi export, pergi dekat animated gif. Alright, yang ni uh, auto advance ni maknanya daripada slide pertama ke slide kedua berapa lama dia punya um, apa delay dia tu. So kalau macam satu saat, nanti lama pula dia daripada daripada aksi pertama ke aksi kedua. Itu bergantung pada animasi yang kita nak gunakan ya. So animasi untuk collagen key ni saya tak nak dia uh, perlahan sangat. So saya nak buat mungkin, lebih kurang dalam setengah saat. So itulah pergerakan dari pertama ke pergerakan kedua. Okay, so saya select lah uh, standard XL supaya gambar dia tak pecah sangat. Okay, frame rate. Uh, yang lain-lain ni saya maintain je. Uh, jangan lupa select transparent background sebab kita tak nak background uh, background dia ya. Okay, so export. Bila tekan export dia akan keluar Okay sorry Sorry saya selalu nak tunjuk uh, Export, animated gif Ada benda penting yang saya tak tunjuk uh, Which is slide range Slide range ni sangat penting sebab kalau tak pilih Dia akan export slide 34 tu je jadi tak adalah nampak kesan animasi tu So kita nak slide 34 ke 35 Tekan gif, tekan export Okay automatic kita akan nampak Animasi dekat situ So dia ni sebab background saya ni gelap kan okay. Apa kita buat kita tekan share dan save image. Okay dia akan masuk ke dalam foto album kita. Asma. Ya yeah, ya. Yeah. Sorry uh, dah 4.15 kita ada masa lagi 15 minit. Alright thank you Dr. Tarif. Right. I think uh, insya Allah sempat saya tunjukkan sikit lagi. Alright eh mana pergi. Ah, okay so dah dah, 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 masuk dalam foto album kita so kita boleh gunakan. So apa kita buat macam contohnya saya nak masukkan dalam ni ya. Eh dalam slide ni contoh-contoh ni saya tekan plus. Okay sebab kita nak tambah objek tu. Tekan foto uh, or video ni. Atas ni ya. Eh. Yang kanan ni foto or video. Okay pergi dia akan buka kita punya foto album lah. So saya tekan yang yang tadi tu. Haa nampak tak? Sekarang saya punya skopin dah ada di sini. Dan bila kita play. Haa uh, dia bergerak-gerak. Non-stop. Okay. So itu, itu satu cara. Okay satu cara lagi. Satu lagi contoh saya nak tunjuk. Um, itu pergerakan setempat kan, eh? maknanya skorpion tu duduk setempat je. Skorpion tu duduk setempat je kan. Ha, yang ni adalah satu lagi animasi style yang kita boleh guna. Ha, dia, dia apa ni, katak ni melompat. Okay. Lepas tu dia pause sekejap, lepas tu dia lompat balik. Okay. So macam kenapa uh, saya ada macam dekat sini kalau kita tengok slide 37, 38 ada pergerakan eh. 39, 40, 41, 42 ni saya buat dia sama je tiga-tiga ni. Sebab bila kita export ke animated gif, daripada satu slide ke satu slide Ingat tak tadi kita ada Okay so kita mula kita uh, buang dulu field ni saya nak tunjuk eh. So macam mana nak buang field secara orang kata Banyak-banyak uh, lah, macam tadi saya buat satu-satu slide kan So apa saya buat Saya tekan pada slide 37 dengan satu jari Lepas tu tanpa angkat jari tu saya tekan Menggunakan jari yang lain, tekan kat slide-slide yang lain So dia akan select semua tu Okay, so saya pergi dekat brush saya pergi kat background, pilih no fill. Okay, so katak ni pun sama juga dia transparent ya. Okay, kenapa saya pilih, uh, saya ada empat slide kat sini yang sama. Saya akan tunjukkan kenapa. So slide, uh, kita nak export slide 37 ke 44 ya. So export, animated GIF. 37 ke 44. Okay. Alright, nampak tak yang ni yang saya, saya sebut tadi ni? Dia, uh, dia, dia, dia pergerakan daripada satu slide ke slide yang, yang lain. So dia kalau yang sekarang ni saya pilih 0.5 saat. Uh, yang lain ni logik lah dia bergerak. Satu pergerakan daripada melompat naik ke atas ke turun kan. Uh, tapi bila dia turun bawah tu saya nak dia stay lama sikit dekat ground. Uh, so bila saya tambahkan 4 set 1, 2, 3, 4 maknanya 0.5 saat dekat sini. 0.5 saat sini, 0.5 saat sini, 0.5 saat sini. Maknanya dalam kurang dalam 2 saat lah dia berhenti. Uh, lepas tu baru dia lompat balik. Okay tu sebab saya duplicate beberapa kali slide yang tu sebab yang uh, yang ni ada standard untuk setiap slide pergerakan ni satu slide ke satu slide lain standard dia punya duration dia durasi dia dan jangan lupa pilih transparent background tekan export okey akan terus nampak uh, nampak tak dia pause kejap kat situ lepas tu dia terus nampak keluar alright so tekan share save image dia akan masuk kat dalam masuk kat dalam kita punya foto uh, album pilih okey nampak tak ni kata ni Okay. So tadi uh, kalau jengkel ni saya buat dia bergerak non-stop eh. So kat mana saya, uh, yang, yang katak ni pula saya bergerak. Saya buat dia lompat sekali je. So kat mana kita control adalah uh, dekat brush kita bila kita select GIF tu eh. Bila kita select jif sekarang saya select yang katak ni. Bila pergi brush pergi kat movie dia ada none loop dengan loop back and forth. Kalau saya tekan loop back and forth nanti dia akan bila kita play dia akan nampak dia pergi ke depan lepas tu nanti dia reverse balik ke belakang Ah, uh, tu maksud dia loop back and forth Haa uh, dia akan keep on looping macam tu lah Pergi ke depan ke belakang so, Kalau kita pilih uh, loop Maknanya dia akan keep on jumping lah uh, Jumping kat sana lepas tu nanti dia repeat balik Dia repeat macam kalau jengking tu lah So katak ni saya nak dia lompat sekali je So saya pilih none uh, Jadi animated gif ni tak semestinya kita biar dia keep on looping Boleh juga play dia sekali sahaja Alright so uh, itu animated gif Kita dapat 20 ya eh? Okey, uh, antara benda yang uh, kita boleh buat lagi, uh, memasukkan audio dan rakam suara dan export sebagai movie ya. Eh. So dekat uh, dekat dalam keynote macam uh, macam kita tengok content saya tadi kita ada ada suara kan? Uh, kita nak uh, buat narration ke apa ke. Okay, kat dalam ni saya just uh, masukkan um, sebagai tutorial ringkas. So saya playkan lah, sebagai tutorial ringkas untuk masukkan audio. Saya playkan ini. So uh, ini kalau tunjuk tunjuk dengan uh, ni jadi lambat sikit lah kan. So saya masukkan tutorial ringkas. Kepada yang peserta uh, yang dah download keynote ni boleh boleh tengok lagi sekali lah. Okay dan juga satu lagi untuk uh, export kepada movie. So bila kita dah buat uh, beberapa slide ni, beberapa slide kita boleh export kepada movie. Jadi dia akan playkan slide itu secara automatik daripada satu slide ke slide yang lain. Sebagai contohnya, saya tunjukkan contoh Okay, ini konten saya, kurun panas ni. Yang kita tengok tadi tu, contoh awal tu adalah uh, inilah uh, kata susunan slide saya ni. So apa saya buat, saya exportkan ke semua slide ni kepada movie lah. Jadi dia bentuk macam movie tadi, dia play. Uh, kemudian uh, menggunakan aplikasi iMovie, saya edit nak masukkan suara. Boleh juga masukkan suara melalui um, uh, keynote macam mana yang saya tunjukkan video tadi tu. Uh, tapi um, apa ni kadang-kadang uh, kita nak masukkan dekat iMovie tu supaya saya boleh edit ataupun boleh adjust nak puas dekat mana dekat mana. So yang tu bila tuan-tuan dan puan masuk ke um, sesi iMovie nanti boleh tengok macam mana kita edit. Okay so back to kita punya slide kita dah penghujung. Alright so sebelum saya akhiri uh, saya nak tunjuk cikgu-cikgu eh contoh contoh hasil murid eh, ni salah satu hasil yang murid gunakan keynote ni eh, maknanya bukan bukan sahaja kita sebagai guru untuk hasilkan content murid juga boleh hasilkan uh, content mereka sendiri ataupun macam katakan projek ya cikgu. Cikgu suruh dia bentangkan projek okey um, dan uh, ha gunakan keynote. Okey ni salah satu contohlah saya saya pilihkan. 2000 ringgit which is problem because most of the country that are having hunger crisis didn't have enough money to support or to buy this machine. them to afford this machine we can sell the machine to other country with a price of 25,000 ringgit the total of 5,000 ringgit will be our profit while the extra money will be donated to an affordable country in form of this machine so the point is any country that buy this machine Will automatically help those who in need of food supply. This will help in the road of zero hunger goal. So, itu ada contoh, yeah. maknanya kalau untuk cikgu yang mungkin uh, mungkin cikgu cikgu yang join ni ada yang tak ada iPad. Jadi sekurang-kurangnya cikgu tahu apa uh, apa kebolehan uh, iPad yang apa yang boleh dibangunkan uh, menggunakan iPad. Uh, malah kalau kata anak murid cikgu yang ada iPad tu, cikgu boleh bagi uh, bagi tugasan untuk hasilkan bahan menggunakan iPad ya pembentangan hasil mungkin apa ni hasil kajian ke apa ke so contoh tadi yang murid tadi gunakan dia, dia gunakan line drawing ya jadi nampak macam seolah-olah dia sedang menulis dan sambil tu dia rekod suara jadi lepas tu dia sync kan apa ni animasi line drawing tu dengan apa yang diterangkan so ini adalah antara bahan yang dibangunkan oleh murid sendiri Okay so saya rasa setakat ni ni perkongsian saya Saya harap ianya memberi orang kata uh, manfaat ataupun sedikit sebanyak memberi, Dapat memberi inspirasi pada cikgu-cikgu yang mana dah ada iPad uh, Bolehlah mula explore keynote yang mana tak ada iPad uh, Cikgu jangan risau mungkin ada rezeki satu hari nanti cikgu uh, Apa ni uh, berjaya ataupun mendapatkan iPad cikgu boleh gunakan uh, ilmu ni lah Boleh cuba-cuba hasilkan bahan sendiri jadi setakat tu je uh, Dr. Arif uh, ada apa-apa soalan daripada peserta kalau sebelum kita tutup, so ngam-ngam lah 4.25 ni eh, ada 5 minit untuk sesi soal jawab kalau ada mana audio so saya stop sharing, saya pas balik pada Dr. Arif Okay. Dia keluar terus ya. Eh? keluar? <laughs> ah, uh -uh, dia stop sharing tadi dia terus keluar iPad ni. But okay. it's okay. I'm still in. Alright. Okay, kejap. I, I, I pula yang rasa tak jumpa kat mana I punya. ah, okay. Nampak ke? Ah, uh, nampak. Okay, kejap. eh uh, sekejap, saya dah hilang dah. I I I lost mine. Kejap uh, like oh, uh -huh. this. nampak like Uh, tak ai jadi hang kat i dari sistem i jadi hang oh jadi hang ya ha ah. Uh, uh. kejap ya yeah. sorry tak apa maybe I terus ke sini kan okey okey eh uh, dah cuba try semula ni wah terkejutlah tiba-tiba bila hang ni <laughs> <laughs> Okey. Ada ada uh -huh. orang ada kehadiran. Ha ah, okey. Boleh nampak ya? Okey. Ah okey, saya saya buka sesi ni untuk uh, Q&A. Siapa-siapa ada ataupun uh, peserta yang ingin bertanyakan soalan, uh, ini masa yang terbaik eh untuk bertanyakan soalan. Atau mungkin ada yang nak share melalui uh, apa tu? Uh, chat kalau tak ada boleh Dr. Harim mungkin boleh apa ada link kehadiran kan yang ada ada okey uh, okay. uh, okay. uh, kepada apa tu peserta uh, kalau boleh sempat kita mohonlah uh, mungkin boleh share hasil kerja kita atau hasil kerja cikgu, -cikgu semua uh, ke sini lah saya tinggalkan uh, apa tu link di sini boleh scan sekejap uh, kalau nak share tapi saya cadangkan kita buat sedikit sharing lah supaya kita tengok apa kita yang progress Right, di sini saya sertakan lagi uh, link kehadiran Link kehadiran, uh, boleh klik ataupun scan dan juga masukkan kod bengkel eh. Kod bengkel kita, AEM-F31AD4 okay, Siapa yang dah uh, register Bila kita link, uh, uh, klik uh, kehadiran ni Dia akan terus pergi ke contoh, eh, tepi sini Contoh, masukkan email dan juga kod program and automatically Uh, akan masuk dalam sistem untuk kita download a uh, apa tu? Kita download a uh, e set. Baik, right? saya, saya tinggal sikit semasa sekejap. Oke, okay, so masa, masih lagi uh, masih lagi uh, apa tu kata apa? Uh, tawaran untuk bertanya soalan. <laughs> uh, tawaran untuk bertanya soalan mesti kita buka. Okay bye nak nampak macam tak ada kot sebab saya dengar tadi ha. nampak kata ada uh, apa tu uh, hujan lah guruh nak start dah kan so kita <laughs> nak putus ha, ha mungkin, mungkin, layak. mungkin, mungkin, ha. mungkin ramai yang tak sempat eh, cuba jumpa tadi kan Ya. Yeah. Express, Express dia rakyat dia rakyat pergi ke slot 4 lah ni. Dia kehadiran ni. Yang isit apa ni? kadiran ni. Oh ini dia di slot empat. empat. 4. 4. Uh -huh. F3 satu oh. edipat ni dia pergi ke pek slot empat ni page the numbers. Oh. Kita jap saya tukar. Jap eh kalau e eh. oh salah salah. Okay oh, note. Hmm hmm. ya. Saya bagi ni. Dia nasi dari si masuk slot keempat kan eh? kehadiran. Ini dia, terus lompat ke sana. Uh, baik. kenapa dah pergi ke future dah ni? Dah masuk slot keempat ni. Eh? Okay, saya bagi ni. Uh, itu yang dekat dalam chat room. Okay, A3A970. A3A970 saya betulkan sikit lah. Oh, sorry. Sekejap. Okay, saya bagi dekat chat room. A3A 970. Okey, ni yang betul eh. Ha, ni betul eh. A3A 970. Ada yang tak dapat masuk tu. Hmm. Uh, isi kehadiran. Dah dah ke belum cikgu? Ha ah. -ha. Mungkin mungkin belum daftar lagi ke? Okey. So Sebenarnya dia boleh daftar ada uh, kalau yang daftar memang boleh isi yang tak hmm. uh, yang belum daftar.